macamlah seolah-olah Perdana Menteri menganggap Kedah ni ceroi, tak tahu buat kerja. Dia kata swasta yang cadangkan tu ECK. Dia kata ECK dah tarik diri, ECK batalkan projek itu. Mana betul? Projek ni kerajaan negeri punya. ECK tu kita lantik pasal masa RFP dia kemukakan keupayaan dia, kita terima. Dengan syarat sebelum tamat akta pengambilan balik tanah Section 4 pada Januari, hang mesti depositkan anggaran kos pengambilan balik tanah. Kalau hang tak boleh, aku terminate hang. Dia cakap macam tu. Dia berkata kasar. Kasar apa? Sampai hasrat saya dengan tegas. Sampai tempoh dia gagal depositkan 125%. 125% ni bukan permintaan saya, dia permintaan undang-undang. Akta pengambilan balik tanah, anggaran kos katalah 100 juta. Dia kena deposit 125 juta. 125% kehendak akta pengambilan balik tanah. Bukan saya reka. Saya kata 2.3 bilion. Dia berkata pakai hantam. Bukan boleh hantam. Lepas tu JPPH pergi buat kerja. Section 4 ni dia gazette area. Kawasan ni kita nak buat pengambilan untuk projek sekian-sekian bawah section 3-1 A, B, C. Mana satu? A ke B ke C ke? Itu kita pilih A untuk kepentingan awam. Bila section 4 gazette, kena keluar satu anggaran kos. Sebelum masuk ke seksi 8 atau pengambilan, dia kena deposit 125% ni. Kalau dia fail, kita terminate dia. Dan dia fail, kita terminate. Kita terminate, bukan dia tarik diri. Ni kerajaan negeri terminate dia. Dia bukan tarik diri. Dia cakap syarikat tu tarik diri kerana dia nak beri persepsi buruk kat kita. Kita saya tahu tujuannya. Tujuannya saya tahu untuk memberi persepsi buruk. Syarikat dia pun tak mau kat hang. Hang ya terhegeh-hegeh. Bukan, kita tak pernah terhegeh-hegeh dalam urusan tadbiran kerajaan. Dan kita serius. Hang tak boleh hang blah blah cerai wali. Kita buka RFP baru. RFP baru ni berpuluh-puluh syarikat submit permohonan nak terlibat dengan projek ni. Orang confident dengan kerja ni. Dengan kerja ni orang confident. Daripada proses 20 lebih tu, kita panggil interview. Hak mengarut kita tolak. Senarai pendek lah 5. Termasuklah Kubula Al-Bukhari. Senarai pendek lagi 5 tu tinggal 2. Satu lagi saya tetap tak akan sebut. Pasal PNC. Oleh kerana Perdana Menteri sebut di Parlimen, saya ulang sebut Kubula Al-Bukhari. Tak PNC lah pada dia umum. Cuma secara formal surat tawaran kita kepada Kubula Al-Bukhari belum dijawab. Macam mana dia boleh umum? Bulan tu tak jawab lagi. Tempoh dia ada lagi. Kita bagi macam-macam bersyarat, kelulusan tawaran bersyarat. Hana bangunkan secara separate antara terminal dengan kawasan industri, ataupun hana SPB ditubuhkan bangunkan bersama dengan satu lagi syarikat. Masa interview dia setuju semua. Dia setuju semua. Kalau dia tak setuju, saya tak bagi surat tawaran tu. Surat tawaran bersyarat itu dikeluarkan kepada syarikat setelah dia bersetuju untuk terbabit dalam projek itu. Dia yang main hantar RFP. Dia yang main interview. Tiba-tiba orang lain pergi umum. Saya heran ni. Pikap tak temu ni. Orang jeneri kata aku fikir tak temu. Lagu mana kawan ni boleh pergi umum. Orang lain punya kerja, orang lain pergi umum. Entah lagu mana ni. Piduk keras lagu tu. Mana boleh dia pergi terus kepada syarikat tu. Syarikat tu mohon kat kita, bukan mohon kat dia. Yang kita nak daripada kerajaan persekutuan ialah kelulusan daripada agensi-agensi persekutuan, terutamanya MOT. Kerana bidang pengangkutan ni dalam bidang tugas Menteri MOT. Itu yang kita nak. Bukan kita suruh dia interfere dalam semua proses ni. Kalau nak interfere semua dalam proses orang lain, esok kita interfere proses dia pula. Berselerak habis kerajaan ni. Tak boleh lagu tu. Han duduk petak hang, aku duduk petak aku. Baru boleh kerja dengan selamat. Dengan harmoni. Ini harmoni dia.